Hai, assalamualaikum, kabare. Hai guys. Saya ingin buat akil Jawa. Hari ini kita nak belajar bahasa Jawa. Kita ajar budak kecil ni. Ah, Mak Uzan, main sini dia ajar bahasa Jawa. Sini. Duduk sini. Okey. Kita belajar 1 2 3 nak? Nak. Ikut eh. Sici. Cici. Loro. Loro. Loro, loro. Telu. Telu. Telu tu apa? Telu ni. Ha. Papat. Papat. Bagus. Lima. Lima. Enam. Enam. Pitu. Pitu. Wolu. Wolu. Songo. Songo. Sepuluh. Sepuluh. Wah, bagus. Eh? One, two, three. One, two, three. Okay, okay. Ni kita belajar ni. Ni apa? Kie apa? Kie apa? Congor. Congor. Congor ni mancung apa pesek? Okay. Ha? Ni apa? Cangkem. Cangkem. Cang? Cang? Kem. Kem. Cangkem. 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 Ni yang putih ni. Untu. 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 Untu gigi. Untu gigi. Ha, ni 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 apa? Ni apa? Kopeng. Kopeng. Ko. Kopeng. Kopeng. Kopek. Bukan kope, kopeng. Kopek. Kopeng. Kopeng. Ha. Ni kopek pula dah. Salah. Okey. Apa lagi? Ni apa mata? Mata apa mata? Motor. Motor. Satu dua. Bukan motor. Motor van. Ini motor. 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 Ni apa ni? Kata ni. Apa? Kepala apa? Kepala. Kepala apa? Kereta. Endas. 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 Ni? Yang ini apa ni? Adik punya ni. Ha, luar sama macam daddy nampaknya. Apa ni? Ni. Apa? Dahi apa dahi? Dahi. Dahi. Batuk. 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 Itu batuk. Dahi sama itu sama batuk. Ni batuk. Dahi sama itu sama batuk. Ha, batuk. Lagi? Nak jawab lagi? ABC. Ni. Ni apa ni? Kubu sana. Ni sekel. Apa dia? Sekel. Sekel. Ni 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 apa ni? Perut. Perut. Perut cakap dia. Weteng. Weteng. We. We. Teng. Teng. Weteng. Weteng. Weteng ni gedi. Weteng ni gedi. Ni ni nama nama siapa nama? Udai. Jenenge sapa? Udah Waduri. Oh, pandai jawab. Dah pandai bahasa Jawa ni. Ha? Udah Waduri. Okey, itu saja, Kadik. Itu saja pelajaran hari ini. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Okey, 1 2 3. 1 2 3 4 5 6 7. 7. 7. 11 8 9 10. Wahidun. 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 Isnani. Isnani. Salah satun. Salah satun. Arba'atun. Arba'atun. Khamsatun. Khamsatun. Sittatun. Sittatun. Sab'atun. Sab'atun. Samaniyatun. Samasyatun. Tis'atun. Tis'atun. Asyaratun. Asyaratun. Sici. Sici. Loro. Loro. Telu. Telu. Papat. Papat. Lima. Lima. Enam. Enam. Pitu. Pitu. Wolu. Wolu. Songo. Songo. Sepuluh. Sepuluh. Pandai adik. Bahasa Melayu, bahasa Inggeris, bahasa Arab, bahasa Jawa. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, lima belas, empat belas, dua, tiga belas, dua belas, dah satu belas. Mana ni? Salah lah. Betul lah. Ini dah yang sekolah. Ha, okey. Nanti kita belajar lagi. Sekian. Okey. Belajar untuk hari ini. Bye saya. Jumpa lagi. Jangan lupa komen, share,
pistol. Goodbye. Bye. Adalah, bye.